Aku gali kuburku sendiri bila aku percaya pada kata-katanya. Cinta telah membutakan aku, dan bila kebenaran tersingkap, aku sudah terperangkap dalam perang yang tiada jalan keluar. Malam itu sunyi, hanya bunyi detik jam di dinding yang menemani Aira. Di depan cermin, dia melihat wajahnya sendiri. Mata yang dulu bersinar kini kelihatan kosong. Bibirnya bergerak perlahan, seolah-olah coba bertanya pada bayangan sendiri, kenapa aku terlalu percaya pada dia? Cinta memang pelit. Ia datang tanpa diundang, dan bila ia pergi, ia bawa segalanya, termasuk kewarasan. Aira masih ingat saat pertama kali dia bertemu dengan lelaki itu, Rafiq. Waktu itu dia baru berpindah ke Kuala Lumpur untuk bekerja di sebuah firma perakaunan kecil. Rafiq datang sebagai pelanggan. Senyumnya tenang, caranya bercakap penuh keyakinan. Dalam sebulan, Aira mula mempercayainya. Dalam 2 bulan, dia mula menyayanginya. Dan dalam 3 bulan, dia menyerahkan seluruh hatinya padanya. Tanpa tahu lelaki itu sedang mengukir perangkap yang perlahan-lahan menutup dirinya. Awak percaya saya kan, Aira? Rafiq sering bertanya dengan nada lembut, matanya dalam seolah menelan seluruh dunia. Percaya, jawab Aira, tanpa ragu. Itu kata yang menghancurkan segalanya, percaya. Hari demi hari, Rafiq mula masuk ke setiap ruang hidupnya. Dari hal kerja hingga hal pribadi, semuanya dia kendalikan. Aira pikir, itulah tanda cinta. Tapi hakikatnya, ia tanda penguasaan. Setiap kali Aira mahu keluar bersama teman-teman, Rafiq akan marah. Setiap kali dia lambat membalas mesej, Rafiq menuduhnya curang. Aku cuma sayang kau, katanya setiap kali selepas pertengkaran. Aira diam, sebab dia pikir cinta memang begini, kadang sakit, tapi manis. Suatu malam, Rafiq mengajak Aira bertemu di tempat biasa. Sebuah kafe kecil di Jalan Raja Chulan. Lampu neon biru di luar memantul di kaca meja mereka. Rafiq kelihatan serius, wajahnya tegang. Aira, katanya perlahan, saya perlukan pertolongan. Ada masalah sikit dengan bisnis. Aira menatapnya risau. Masalah apa? Cuma sementara. Kalau awak boleh tolong saya dengan sedikit duit, saya janji akan pulangkan. Awak tahu saya tak pernah mungkir janji. Hati Aira bergetar. Dia tak pernah berpikir panjang bila soal Rafiq. Dalam fikirannya, cinta itu saling bantu. Dia keluarkan semua simpanan dalam akunnya, RM18.000, dan serahkan tanpa sebarang syarat. Beberapa hari kemudian, Rafiq mula jarang muncul. Panggilan tidak dijawab. Mesej tidak dibaca. Aira coba yakinkan diri, dia sibuk. Tapi dalam diam, dia tahu ada sesuatu yang tak kena. Sampai satu pagi, seorang rakan sekerja, Hana, menunjukkan sesuatu di telepon. Aira, ni siapa? Gambar itu menunjukkan Rafiq, bersama seorang perempuan lain, sedang berpegangan tangan di sebuah pusat membeli belah. Dunia Aira berhenti seketika. Nafasnya tersekat. Jantungnya seolah berhenti berdegup. Tak mungkin, bisiknya perlahan. Dia coba menghubungi Rafiq, tapi nombornya sudah tidak aktif. Akun media sosialnya hilang, dan alamat rumahnya yang diberi padanya rupanya palsu. Aira terduduk di lantai bilik mandi malam itu, menangis tanpa suara. Di cermin di hadapannya, dia melihat dirinya yang baru. Bukan lagi Aira yang lembut dan penuh harapan, tapi Aira yang patah dan kosong. Seminggu berlalu, dan dia masih belum keluar dari rumah. Hana datang membawa makanan. Air, tolong makan sikit, katanya lembut. Aira hanya menggeleng. Aku bodoh, Hana. Aku yang gali kubur aku sendiri. Aku percaya semua kata-katanya. Hana memeluknya erat. Bukan salah kau sayang seseorang. Tapi salah kalau kau biar luka tu bunuh diri kau. Kata-kata itu masuk ke dalam hati Aira, tapi sukar untuk dia percaya lagi pada dunia. Suatu malam, dia duduk di balkoni rumah sewanya. Angin malam membawa suara jauh dari jalanan. Di tangannya,
Telepon yang sudah lama senyap. Tiba-tiba, notifikasi masuk, satu message daripada nomor tak dikenali. Aira, saya tahu awak benci saya. Tapi saya ada sebab untuk semua ni. Tolong jumpa saya sekali lagi. Di tempat biasa. Hatinya berdebar. Tangannya menggigil. Nama Rafiq kembali menghantui pikirannya. Kenapa sekarang? Bisiknya. Dia coba buang message itu, tapi jari-jarinya berhenti. Ada sesuatu dalam dirinya yang masih ingin tahu, masih mahu jawaban. Mungkin sebab itu dia tak boleh tidur malam itu. Keesokan harinya, dia memakai tudung kelabu dan baju sederhana. Wajahnya kelihatan letih tapi tegas. Dalam cermin, dia berkata perlahan, kali ini bukan untuk cinta, tapi untuk penjelasan. Dia sampai di kafe yang sama. Lampu neon masih ada, tapi malam terasa lebih berat. Di satu sudut, dia nampak Rafiq, kelihatan lebih kurus, matanya gelap dan wajahnya tidak setenang dulu. Aira, suaranya perlahan. Dia tidak menjawab, hanya duduk di depannya. Rafiq menarik nafas panjang. Saya tahu saya salah. Tapi saya tak tipu semuanya. Ada orang lain yang terlibat. Aira ketawa sinis. Jangan bagi alasan. Kau ambil duit aku, kau hilang. Apa lagi yang nak dijelaskan? Rafiq tunduk, air matanya jatuh. Saya dipaksa, Aira. Bisnes tu sebenarnya pinjaman dari orang yang salah. Mereka ugut saya. Kalau saya tak bawa duit, mereka akan. Aira berdiri. Cukup, Rafiq. Semua orang ada alasan. Tapi yang kau buat, kau bunuh kepercayaan aku. Dia berpaling untuk pergi, tapi Rafiq bangun dan memegang tangannya. Tolong dengar dulu. Orang ramai di kafe mula menoleh. Aira menarik tangannya kasar dan berjalan keluar. Malam itu hujan turun. Dia berjalan tanpa arah, hanya air mata menemani. Dalam hatinya, satu kalimat terngiang-ngiang. Aku gali kuburku sendiri bila aku percaya pada kata-katanya. Hujan menutupi wajahnya, tapi dalam hati Aira tahu, ini bukan akhir. Ada sesuatu tentang Rafiq yang belum selesai. Kilauan jangan lupa like Hati Merah 2 subscribe bell untuk kisah seterusnya. Malam itu Aira tak dapat tidur. Bunyi hujan di luar jendela seperti mengulangi kata-kata Rafiq. Saya dipaksa, Aira. Dia coba yakinkan dirinya bahwa semua itu bohong. Tapi entah kenapa, hati kecilnya masih tertanya-tanya. Kalau benar Rafiq menipu karena dipaksa, siapa yang memaksanya? Dan kenapa dia mahu muncul semula selepas menghilang sekian lama? Pagi esoknya, dia coba fokus di pejabat, tapi pikirannya tak tenang. Hana memerhati dari meja sebelah. Kau oke ke, Aira? Aira mengangguk. Walau senyumannya hambar. Cuma tak cukup tidur. Namun petang itu, ketika dia mahu pulang, sebuah kereta hitam berhenti di depan bangunan. Tingkapnya terbuka perlahan, dan suara seorang lelaki yang dia kenal bergema. Aira, masuklah. Kita perlu bercakap. Rafiq. Dia ragu-ragu, tapi entah kenapa langkahnya tetap mendekat. Dalam kereta, suasananya senyap. Rafiq memandang ke depan, bukan ke arah Aira. Saya tahu awak tak percaya saya lagi. Tapi ada sesuatu yang awak patut tahu. Kenapa sekarang, Rafiq? Dah 2 tahun kau hilang. Sekarang baru nak muncul dengan cerita baru? Dia menarik nafas panjang. Sebab orang yang ugut saya, sekarang ugut awak. Aira berpaling tajam. Apa maksud kau? Rafiq menunjukkan gambar di teleponnya. Gambar Aira yang diambil dari jauh, di depan pejabat, di pasar, bahkan di rumah. Siapa yang ambil ni? Suaranya bergetar. Mereka. Orang yang saya berhutang dengan dulu. Saya coba lari, tapi mereka tahu saya pernah rapat dengan awak. Sekarang mereka nak duit tu balik, dari awak. Darah Aira terasa beku. Dia tak tahu nak marah atau takut. Aku tak ada duit, Rafiq. Semua yang aku ada dulu kau dah ambil. Saya tahu.
Sebab tu saya datang nak betulkan semua ni. Saya ada cara. Aira diam. Dia tak tahu patut percaya atau tidak. Tapi sesuatu dalam nada suara Rafiq kali ini terasa berbeza. Bukan lembut seperti dulu, tapi lemah, seperti seseorang yang menyesal. Beberapa hari kemudian, hidup Aira mula jadi pelit. Ada panggilan tak dikenali setiap malam, tapi bila diangkat, hanya sunyi. Kadang-kadang dia nampak bayang di luar rumah. Hana mula risau. Air, aku rasa kau kena buat laporan polis. Aira menggeleng. Kalau aku lapor, siapa nak percaya aku? Semua ni boleh jadi mainan Rafiq lagi. Tapi malam ketiga, semuanya berubah. Ketika Aira pulang dari kerja, pintu rumahnya sedikit terbuka. Nafasnya mula laju. Dia menolak pintu perlahan, dan terkejut bila nampak seseorang duduk di ruang tamu. Rafiq, dengan luka di pipi dan darah di bajunya. Apa yang kau buat kat sini? Jerit Aira. Dia bangun perlahan. Mereka dah jumpa saya, Aira. Tapi sebelum mereka dapat saya larikan diri ke sini. Tolong, saya perlukan bantuan. Aira mahu menjerit, tapi melihat darah di bajunya, hatinya goyah. Kau cedera. Rafiq tersenyum pahit. Karma. Mungkin ni balasan untuk semua yang saya buat kat awak dulu. Dia cuba bantu bersihkan lukanya. Saat tangannya menyentuh kulitnya yang dingin, memori lama muncul. Saat dia percaya padanya. Saat dia fikir lelaki itu segalanya. Tapi kali ini, perasaan itu bercampur. Benci dan kasihan, cinta dan dendam. Beberapa menit kemudian, Rafiq bersandar di sofa. Aira, kalau saya tak sempat jelaskan semuanya, awak kena tahu satu perkara. Duit yang saya ambil dulu, bukan saya yang habiskan. Ada orang lain di belakang semua ni. Nama dia Razman. Aira mengerutkan kening. Siapa Razman? Dia dalang sebenar. Saya cuma perantara. Tapi bila saya cuba keluar, dia ugut nak bunuh saya. Dan sekarang, dia akan datang untuk awak. Petang itu, Rafiq pengsan karena kehilangan darah. Aira panik, tapi tak boleh bawa dia ke hospital. Dia tahu jika benar ada orang memburu mereka, pergi ke tempat awam hanya akan membahayakan. Dia rawat luka Rafiq dengan apa yang ada di rumah. Malamnya, dia duduk di tepi tingkap, menatap hujan yang turun. Aku gali kuburku sendiri bila aku percaya pada kata-katanya. Tapi kali ini, dia tak pasti apakah kata-kata itu masih benar. Sebab kali ini, Rafiq bukan datang untuk menipu, tapi mungkin untuk menebus dosa. Keesokan paginya, Rafiq sudah tiada di ruang tamu. Cuma ada nota kecil di atas meja. Jangan keluar hari ini. Mereka sedang cari awak. Aira menggenggam nota itu kuat-kuat. Rasa takut dan marah bersatu. Cukup. Aku takkan lari lagi. Dia buka komputer, mencari nama Razman, lelaki yang disebut Rafiq. Tapi carian itu membawa dia ke sesuatu yang lebih mengejutkan. Nama itu muncul dalam satu artikel berita lama. Usahawan Razman dituduh menipu pelabur melalui syarikat palsu. Salah seorang mangsa dikenali sebagai Rafiq Rahman. Nafas Aira tersekat. Jadi, dia juga mangsa. Baru dia sedar, cinta buta bukan saja menipu hatinya, tapi mungkin juga menghancurkan hidup seseorang yang sebenarnya juga ditipu. Malam itu, Aira keluar diam-diam. Dia mahu cari kebenaran sendiri. Tapi dalam kegelapan, sepasang mata sedang memerhatikannya dari dalam kereta hitam di hujung jalan. Kau memang degil, Aira. Suara lelaki itu berbisik dalam telepon. Tapi malam ni, semuanya akan berakhir. Aira tidak tahu, langkah yang dia ambil malam itu bukan menuju kebenaran, tapi ke dalam perangkap yang lebih dalam, yang akan menggali kuburnya sekali lagi. Pagi itu sunyi. Burung-burung di luar jendela berkicau. Tapi hati Aira berdebar tak menentu. Semalaman dia tidak tidur, hanya menatap nota Rafiq yang tertinggal di meja. Jangan keluar hari ini. Mereka sedang cari awak. Tapi dia tahu,
Menunggu bukan lagi pilihan. Kalau Rasman benar ancaman sebenar, dia perlu tahu siapa dia sebenarnya. Dia memegang telepon, menaip satu nama di enjin carian. Rasman Holdings, Kuala Selangor. Beberapa pautan muncul, syarikat hartanah, pelaburan, dan berita lama tentang kes penipuan. Tapi satu artikel menarik perhatiannya. Rasman Holdings kembali beroperasi selepas disiasat 2 tahun lalu. Kini diuruskan oleh Rafiq Rahman. Aira terdiam. Tak mungkin, bisiknya. Dia baca semula, matanya tak percaya. Rafiq, lelaki yang katanya mangsa, rupanya kini menjalankan syarikat milik orang yang dia tuduh. Marah dan keliru bersatu. Aku ni bodoh ke apa? Sekali lagi aku percaya pada pembohong? Dia menggenggam telepon dengan kuat, rasa perit di dada makin mendalam. Tapi jauh di sudut hati, suara kecil berbisik. Atau mungkin dia terperangkap lagi? Hatinya berperang dengan akal. Tapi kali ini, Aira tak mahu jadi mangsa. Dia mahu tahu kebenaran, walau harus berdepan maut. Petang itu, dia memandu ke alamat syarikat yang tertera dalam berita. Bangunan tinggi di tengah bandar, kaca berkilau di bawah sinar matahari. Di lobi, dia memperkenalkan diri sebagai wartawan. "Encik Rafiq ada janji temu?" tanya penyambut tetamu. Aira senyum nipis. Dia pasti kenal saya. Beberapa menit kemudian, lift terbuka, dan di depan matanya berdiri Rafiq, berpakaian kemas, wajahnya tenang tapi matanya terkejut. "Aira, jadi betul kau kerja sini?" Suaranya dingin. Rafiq menarik nafas panjang. "Saya boleh jelaskan?" "Macam dulu?" Aira memotong. "Kau selalu boleh jelaskan. Tapi setiap kali, luka tu makin dalam." Dia memandang sekeliling. "Tempat ni semua hasil dari duit orang, kan? Termasuk duit aku?" Rafiq tunduk. "Saya terpaksa. Rasman masih hidup, Aira. Dia paksa saya ambil alih syarikat ni supaya dia boleh sembunyikan diri. Saya hanya boneka dia." Aira menatapnya lama. "Kalau betul, mana Rasman sekarang?" Dalam bayang-bayang, jawabnya perlahan. "Dan dia tahu awak cari dia." Belum sempat Aira menjawab, bunyi kaca pecah kedengaran dari bilik belakang. Seorang lelaki tinggi, berjubah hitam, muncul, wajahnya separuh tertutup. Rafiq segera berdiri di hadapan Aira. "Lari, Aira." Tapi semuanya berlaku pantas. Lelaki itu menarik pistol dan melepaskan tembakan. Rafiq terjatuh. Aira menjerit, "Rafiq!" Darah membasahi lantai. Tapi sebelum lelaki itu sempat mendekat, pengawal keselamatan tiba dan lelaki misteri itu melarikan diri. Aira berlutut di sisi Rafiq. "Kenapa kau selalu kena macam ni?" Rafiq coba tersenyum walau darah keluar dari bibirnya. "Sebab saya, sayang awak, Aira. Dulu saya salah, tapi kali ini saya cuma nak lindungi awak." Matanya tertutup perlahan. Aira panik, tapi dia tahu ini bukan masa untuk menangis. Dia panggil ambulans, dan ikut Rafiq ke hospital. Dalam perjalanan, pikirannya bercampur baur, antara rasa cinta lama dan kebencian yang tak padam. Beberapa jam kemudian, Rafiq masih tidak sadarkan diri. Aira duduk di tepi katil, memegang tangannya. "Kenapa semuanya jadi macam ni?" Tiba-tiba telepon Rafiq berdering di meja. Tanpa berfikir panjang, Aira angkat. Suara garau di hujung talian berkata, "Aku tahu kau jaga dia, Aira. Tapi kalau kau nak dia hidup, datang tempat lama esok malam. Datang seorang." Talian terputus. Aira pandang Rafiq, wajah tenang, tapi tubuh lemah. Tempat lama? Dia tahu tempat itu, gudang usang di pinggir bandar. Tempat di mana dia dan Rafiq pernah bertemu kali pertama. Hatinya berat, tapi tekadnya sudah bulat. "Kalau ini perang, aku akan tamatkan semuanya malam esok." Malam itu, hujan turun lebat. Gudang tua itu gelap,
bau besi dan karat memenuhi udara. Aira melangkah perlahan, tangan menggenggam telepon dengan lampu suluh terbuka. "Rasman," jeritnya. "Aku tahu kau di sini." Suara tawa bergema dari atas. Seorang lelaki turun dari tangga besi. Wajahnya parut lama, mata tajam. "Akhirnya kau datang, Aira. Aku tunggu lama saat ini." Aira menatapnya tanpa gentar. "Apa yang kau nak dari aku?" Rasman tersenyum sinis. "Kau masih tak faham? Aku kehilangan segalanya karena cinta bodoh kau dengan Rafiq. Aku ajar dia menipu, tapi dia jatuh cinta dengan mangsa. Sekarang, aku nak habiskan apa yang aku mula dulu." Dia mengeluarkan pistol, menunjukkan ke arah Aira. "Tapi kali ini, aku nak kau tengok sendiri bagaimana cinta itu membunuh." Aira menggenggam tangan, tapi sebelum peluru dilepaskan, satu bunyi kuat bergema dari belakang. Rafiq muncul, berdarah tapi masih berdiri, memegang batang besi. "Cukup, Rasman," jeritnya. "Kau dah buat cukup dosa." Rasman ketawa, "Kau patut mati, Rafiq." Peluru dilepaskan, tapi Rafiq sempat menolak Aira ke tepi. Dia terjatuh sekali lagi, darah mengalir deras. Aira menjerit dan mengambil besi di lantai, menghentam Rasman di bahu. Lelaki itu rebah, pistol terlepas dari tangan. Aira berdiri, menggigil tapi kuat. "Ini untuk semua perempuan yang pernah kau hancurkan." Dia menendang pistol jauh. Polis tiba beberapa menit kemudian, setelah Aira menelepon mereka diam-diam sebelum datang. Rasman ditangkap, sementara Rafiq dibawa ke hospital semula. Di bilik putih yang sunyi, Rafiq memegang tangan Aira lemah. "Saya dah cuba tebus semua kesilapan, Aira. Tapi saya tahu, saya takkan hidup lama." "Jangan cakap macam tu," suara Aira serak menahan tangis. "Satu je saya nak awak tahu, cinta saya tak pernah bohong. Saya cuma salah cara." Air mata Aira jatuh ke tangannya. "Aku dah lama maafkan kau, Rafiq. Cuma aku tak tahu, aku mampu hidup tanpa kau atau tak." Rafiq tersenyum perlahan. "Awak mampu. Sebab awak lebih kuat dari saya." Matanya tertutup, dan mesin di sisi katil berbunyi panjang. Aira menjerit, tapi suara itu tenggelam dalam keheningan malam. Beberapa minggu kemudian, Aira berdiri di tepi kubur Rafiq. Angin lembut meniup rambutnya. Bunga putih di tangannya terjatuh di atas tanah basah. "Dulu aku fikir kau yang gali kuburku, Rafiq. Tapi rupanya aku yang gali sendiri, sebab aku terlalu percaya pada cinta." Dia tunduk, senyum dengan mata berkaca. "Tapi cinta juga yang selamatkan aku." Langit perlahan cerah, dan buat pertama kali dalam masa lama, Aira melangkah pergi, tanpa beban, tanpa dendam. Hari-hari selepas pemergian Rafiq terasa panjang dan sunyi. Setiap pagi, Aira akan duduk di tepi jendela, menatap langit kelabu, mendengar gema hujan di atap. Rumah itu kini terlalu senyap, seolah-olah setiap sudut masih menyimpan bayang Rafiq. Di meja, masih ada jam tangan milik Rafiq. Rosak di bahagian tali, tapi Aira tidak pernah membuangnya. Setiap kali dia pandang jam itu, hatinya terasa bergetar. "Kalau masa boleh berpatah balik," bisiknya perlahan, "aku nak kembali sebelum semuanya hancur." Tapi masa tak pernah menunggu sesiapa. Satu petang, ketika dia baru selesai membersihkan bilik Rafiq, Aira menemui sesuatu di bawah tilam. Satu sampul surat kuning lusuh bertulis, "Untuk Aira, bila aku dah tiada." Tangannya menggigil. Perlahan-lahan dia buka sampul itu. Dalamnya ada beberapa helai surat dan satu pematu USB kecil. Surat pertama bertulis tulisan tangan Rafiq, kemas tapi goyah. "Aira, kalau kau baca surat ni, maknanya aku dah tak ada. Tapi ada sesuatu yang kau perlu tahu. Semua yang berlaku antara kita, bukan kebetulan. Dulu, masa Rasman mula rekrut aku sebenarnya dihantar untuk perdayakan kau. Tapi hari pertama aku jumpa kau, semua rancangan tu hancur.
Aku jatuh cinta pada kau, Aira. Cinta yang buat aku lawan dia. Dalam USB itu, ada semua bukti tentang jenayah Rasman, duit haram, akun palsu, orang-orang yang dia tipu. Aku simpan nih sebab aku tahu satu hari nanti kau akan jadi lebih berani dari aku. Aku tahu kau akan terus hidup, Aira. Dan kalau kau pernah rasa benci aku terima. Tapi jangan biarkan cinta ni mati dalam kebencian. Jadikan dia kekuatan. Surat itu berakhir dengan tanda tangan kecil. Rafiq Rahman. Air mata Aira jatuh tanpa suara. Dia genggam surat itu erat di dada. Kau bodoh, Rafiq, tapi aku lebih bodoh sebab terlalu lambat percaya. Dia pandang USB kecil itu. Dalam hati, tekad baru mulai tumbuh. Kalau ini warisan terakhir kau, aku akan selesaikan perjuangan nih. Keesokan harinya, Aira pergi ke balai polis, menyerahkan semua bukti dari USB kepada pegawai penyiasat yang menangani kes Rasman. Pegawai itu terkejut, menatap skrin komputer. Cik Aira, ni bukti yang cukup untuk menjatuhkan semua sindiket itu. Termasuk orang besar yang lindungi dia. Aira mengangguk. Saya cuma nak keadilan untuk dia. Dalam beberapa minggu, media mulai heboh. Tajuk berita muncul di mana-mana. Rasman Holdings terbongkar. Sindiket penipuan korporat dibongkar oleh bukti rahasia. Sumber rahasia disebut bekas mangsa yang kini jadi saksi utama. Aira tidak pernah tampil ke depan kamera. Dia hanya menonton dari jauh, duduk di warung kecil sambil minum kopi. Tapi setiap kali wajah Rasman muncul di kaca TV, digiring ke mahkamah dengan tangan bergari, dia tahu perjuangan Rafiq akhirnya selesai. Beberapa bulan berlalu. Hidup Aira perlahan-lahan kembali tenang. Dia mula bekerja sebagai sukarelawan di rumah perlindungan wanita, membantu mangsa penipuan dan keganasan rumah tangga. Kadang, bila dia mendengar kisah wanita lain, dia tersenyum pahit. Cinta boleh jadi indah, tapi juga boleh jadi perang, katanya pada diri sendiri. Suatu hari, semasa mengajar kelas konseling di pusat itu, seorang gadis muda datang, wajahnya lebam, matanya sembab. Cik Aira, saya tak tahu nak pergi mana. Dia tipu saya. Semua duit saya habis. Aira pandang gadis itu lama. Lalu dia genggam tangannya perlahan. Awak tak kesorangan. Saya pun pernah lalu jalan yang sama. Dan saat itu, dia tahu, luka yang dulu hampir membunuhnya, kini menjadi sebab dia boleh menyelamatkan orang lain. Satu malam, selepas tamat kerja, Aira berjalan di tepi pantai. Ombak tenang, bulan separuh memantulkan cahaya lembut di permukaan laut. Dia berhenti, menutup mata, membiarkan angin laut menyapa wajahnya. Dalam hembusan angin, dia seakan dengar suara Rafiq, lembut, samar. Aira, hidup kau dah tak bergantung pada siapapun lagi. Aku janji, aku ada, dalam doa kau. Dia tersenyum dengan air mata yang mengalir perlahan. Aku tahu, Rafiq. Dan aku akan teruskan. Bukan untuk cinta kita, tapi untuk makna hidup yang kau tinggalkan. Dia membuka jam tangan Rafiq dan letakkan di atas batu di tepi pantai. Ombak datang perlahan dan membasahi jam itu, seolah membawa pergi kenangan silam bersama air laut. Beberapa tahun kemudian, Pusat Perlindungan Wanita, Harapan Baru, kini semakin terkenal. Nama Aira disebut sebagai pengasas dan pejuang keadilan bagi mangsa manipulasi cinta. Tapi hanya sedikit yang tahu kisah sebenar di sebalik kekuatannya. Satu pagi, ketika wartawan menemu ramahnya, seorang bertanya, Cik Aira, apa yang buat awak kuat menghadapi semua ini? Dia tersenyum lembut, memandang keluar tingkap. Karena saya pernah jatuh terlalu dalam. Tapi saya belajar, setiap luka ada sebab. Dan kadang, orang yang menyakitkan kita, sebenarnya mengajar kita bagaimana untuk hidup semula. Malam itu, selepas wawancara, dia menulis di diarinya. Rafiq, kalau roh kau masih di sini, aku harap kau tahu, aku dah maafkan semuanya. Kau bukan lagi kesilapan,
kau pengajaran. Dan cinta kita, bukan akhir, tapi permulaan untuk ramai yang lain. Dia menutup buku itu dan meniup lilin kecil di meja. Cahaya padam, tapi dalam gelap itu, wajahnya tenang. Seperti seseorang yang akhirnya berdamai dengan masa lalu. Beberapa hari kemudian, Aira menerima sepucuk surat tanpa nama. Dalamnya hanya sehelai kertas dan sebentuk cincin perak kecil. Untuk wanita yang pernah percaya pada cinta, tapi kini percaya pada dirinya sendiri. Dia tersenyum, dan kali ini, tanpa air mata. Langit di luar mula terang. Burung-burung berkicau, dan Aira tahu, akhirnya dia sudah bebas. Bunga mawar, kadang cinta tak perlu dimiliki. Cukup untuk dikenang, dijadikan doa. Kilauan jangan lupa like Hati Merah 2 subscribe bell untuk kisah seterusnya di cerita Dendam Story Series. Kisah cinta, luka, dan penebusan yang akan buat hati kau bergetar.